pemulihan ekonomi negara daripada krisis ekoran pandemik COVID-19 dijangka bermula tahun depan. Bagaimanapun, Menteri Penyelaras Pelan Pemulihan Negara Tengku Datuk Sri Zaful Tengku Abdul Aziz, ia bergantung kepada keberkesanan PPN dan program PICK. JAS tingkatkan aktiviti mencegah pembakaran terbuka dan penguatkuasaan ke atas kilang serta kenderaan bermotor bagi menangani pencemaran udara ketika cuaca panas dan kering ketika ini. Kata Ketua Pengarahnya Norlin Jaafar, dalam keadaan cuaca kini, potensi berlakunya pembakaran terbuka di kawasan mudah dan sering terbakar adalah sangat tinggi. Individu NGO dan majikan yang didapati melindungi dan menggaji parti berdepan hukuman berat mengikut Undang-Undang Immigration. Mana-mana mereka berbuat demikian boleh dikenakan denda mencecah RM50,000 mengikut Undang-Undang Immigration. Ikuti laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.